Okay, kita tengok akun ni sekarang ni, mereka dah bubur, mereka tak bubur lampu lah. Penunggang motosikal dah langgak dah. Pagi-pagi awal lagi dengan lampu mereka tak bubur kiri kanan. Tengok, tengok motor. Ni mereka punya buat kerja gila lepas tangan. Tengok motor. Tengok orang aksiden, Mai Malung. Malung, Mai Suluh ni, apa kawan kita. Mai Suluh kawan kita. Pakai topi, pakai topi. Ni kerja apa abang? Kerja hospital, orang kerja hospital, berlakon. Ni dia ni, cerita dia. Tu dia tu. Lutut pun pecah, nampak tak? Ni kerja orang bengong. Depa bubuh kon semen, depa tak bubuh lampu. Tengok ah, tuan-tuan, kita bukan kata kita nak salah kerajaan, tak. Kita tak salah depa nak buat apa, tapi buat bagi kena pada rakyat. Nampak ni, basal lerak terabuk ni. Dengan lampu tak ada, lampu kecemasan, mereka ni betul-betul buat kerja gila. Nampak? Sepatutnya mereka kena bubuh satu lampu di sini. Ni tak kena ke menteri, tak kena ke anak mereka. Kalau kena ke menteri, siap. Ya, komplain. Komplain pejabu. Nanya lah ke orang kalau lagu ni. Ni bukan cara nak bunuh lagu ni.